Saya tak ada niat untuk komen panjang pasal nepotisme dan sebagainya ni. Saya hanya bimbang persepsi rakyat di luar. Yang itu saya bimbang. Sebab soalan seterusnya berkaitan dengan your opponent, saudari so Nurul Izzah. Jadi, uh, macam mana YB? Pandangan YB penyertaan uh, saudari so Nurul Izzah sebagai uh, your opponent dan juga label-label uh, nepotisme yang uh, berbangkit beberapa hari ni. Saya saya dah sebut daripada awal kepada yeah. Datuk Seri Anwar, kepada Saifuddin, kepada ialah orang yang nak bertanding, ura-ura sebelum itu. Hmm. Saya dah sebut bahawa hak bertanding itu hak masing-masing. Saya faham perasaan itu. Sebab masa Azmin Timbalan Presiden dahulu tahun 2018, saya cabar dia sebagai Timbalan Presiden. Walaupun saya penganggur masa itu kan Jadi saya fahamlah hak bertanding dalam parti adalah hak masing-masing Dan saya rasa Izzah ada cukup hujah Kenapa dia perlu bertanding dan kita perlu hormati itu Masing-masing ada sumbangan kepada parti Cuma, ha, ada cuma dia eh. Yang yang tak membantu parti ini dia bila yang saya sebut tadi lebih sudu daripada kuah ni. Kalau contohnya um, Sadari Izzah bertanding, kemudian uh, dia berlaku tanpa perlu ada satu gerakan um, yang yang menunjukkan semua sokong sehingga menimbulkan perasaan semua ini telah dirancang. Kemudian dia menimbulkan perasaan seolah-olah ini disusun dan juga apa nama ni um, uh, mewujudkan persepsi ada budaya ampu dalam parti yang itu tak membantu parti lah. hmm. kan dan daripada situlah maka kita kena bersedialah setiap keputusan yang kita buat sebagai pemimpin parti kita kena bersedia dengan bagaimana perkara itu akan menimbulkan polemik di dalam dan di luar parti jadi bila izah bertanding, memang kita tak boleh lari lah daripada persoalan adakah ini nepotisme. Dan masing-masing akan ada hujah. Dan itu terpulang kepada masing-masing yang bertanding lah untuk buat hujah itu. Saya tak ada niat untuk komen panjang pasal nepotisme dan sebagainya ni. Saya hanya bimbang persepsi rakyat di luar. Yang itu saya bimbang. Sebab kita boleh bagi hujah apa sahaja pun yang menjadi hakim kita ini bukan semata-mata perwakilan di dalam parti yang nak bagi menang ini. Hakim kita ini sebagai orang politik dan juga political party, hakim kita ni ada dua saja. Satu ialah akhirnya pengundi kita yang kita nak masuk pilihan raya dalam dua tahun daripada sekarang. Itu hakim kita. Hakim kedua kita ialah Allah. Kita ada dua hakim je yang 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 kat dalam menang kalah ni aku sukalah masalahnya kebimbangannya tiba-tiba maka isu nepotisme ini akan terus berlega lah kita bagi apa pun jawapan dan sebagainya kena berhati-hati kalau jawapan itu dilihat terlebih sudu daripada kuah saya bagi contoh kan saya tengok ada tweet famous tweet famous lah ni, ni dia bagi jawapan ni kan kalau contohnya kita bagi jawapan bahawa ia bukanlah nepotisme selagi ada pilihan raya ataupun dibuat pemilihan. Jangan buat macam itu. Sebab Azerbaijan presiden dengan perdana menteri tak silapnya saya, tak silap saya lah laki bini tapi memang dipilih oleh pilihan raya pun. Itu tidak menghentikan seluruh dunia gelak kat dia. Macam mana presiden apa nama ni suami Perdana Menteri isteri Oh tapi dia kata tak apa kita melalui pemilihan semua Jadi kalau kita bagi jawapan-jawapan yang lebih sudu daripada kuah Itu akan menyebabkan orang makin marah Dan orang makin marah itulah yang akan menyebabkan persepsi itu makin buruk Seolah-olah kita tidak pernah melalui zaman-zaman yang lepas Saya bagi contoh kan? Bila kita buat keputusan memang akan ada kesan saya buat keputusan bersama rakan lain tahun 2015 untuk tubuhkan pakatan harapan pecah daripada PAS. Memanglah ada tanggapan yang buruk awalnya, kebanyakan daripada penyokong PH sekarang ini sendiri pun marah sebab tak yakin. Saya tahu itu risikonya. Sebab itu saya kena habiskan 2 tahun setengah pusing satu Malaysia untuk yakinkan ini. Kerana kita tahu akan ada kesannya. Sama juga contohnya 2018. Bila saya cabar Azmin, saya tahu dalam parti dan di luar parti ada limpahan persepsi dan unintended consequences yang adanya. Karena dia kata kenapa begini. Jadi kita nak kena terangkan dan tangani. Sama juga dengan parti lain dan pengalaman kita masa tahun 1998 contohnya kan. Bila Dato Sri Anwar Ibrahim dipecat Kemudian didakwa. Bukannya Tun Mahathir masa itu tak ada jawapan. Semua jawapan Tun Mahathir ada. Kita kata macam ini, Tun Mahathir kata macam ini. Kita kata macam ini, Tun Mahathir kata macam ini. Tapi akhirnya rakyat buat kesimpulan sendiri. Dan rakyat tidak boleh menerima sebahagian daripada penjelasan yang dibuat pada masa itu pun tambah lagi bila dilihat lebih sudu daripada kuah. Usung, uh, tilam lah itu semua Akhirnya itu membentuk pemahaman rakyat bahawa Walau pun jawapan rasmi yang diberikan Kami sudah tidak boleh terima parti ini Kita kena tangani soal nepotisme ini dengan berhemah lah. Kerana pun jawapan yang kita bagi Dia mungkin boleh menenangkan di dalam dewa, di dalam parti Sama kita tapi belum tentu kalau kita tak berhati-hati dia tidak menjauhkan rakyat biasa daripada keadilan dan juga PH dalam masa-masa yang berbaki sebelum PRU16 ini. Kalau apa-apa itu sebenarnya kebimbangan saya dan nasihat saya saudara-saudari yang berkempen dengan saya tak payah serang tak payah gunakan isu itu dan sebagainya kerana isu itu memang kita kena tangani secara bersama sebagai parti bukannya dalam parti sangat tetapi dengan orang luar yang sedang memerhatikan dan menilai kita sekarang. Okay YB, YB kata YB kata serang tak serang uh, saya bukalah Twitter kejap kan dan uh, tengok uh, ada penyokong-penyokong kita ni ialah bila berlaku macam ni sedikit outrage lah dan mungkin ada lakukan serangan peribadi kepada pihak lawan YB kenapa YB tak nasihatkan orang-orang ni jangan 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 serang macam mana YB Ya tadi saya katalah janganlah serang tak <laughs> saya tak saya, saya ingat kita kena ingat kan um PKR ini penyokong utamanya adalah pengundi atas pagar yang yang banyak dekat Twitter ke yang yang dekat Facebook Twitter X lah aku X. saya panggil Twitter lagi kan mm. yang yang dekat X yang dekat Facebook mm. semua tu kebanyakannya saya ingat orang biasa saya tak kenal pun mm. kan em um, kecuali lah korang ni yang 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 dok jadi Twitter semua ni setiap kali kau tweet korang letakkan salinan IC dan juga nama penuh dan juga apa nama ni um, nombor telefon bolehlah saya telefon tegur sikit tapi sebenarnya itu hakikat yang saya sebut tadi kalau adalah dalam PKR ataupun dalam mana-mana parti yang merasakan kita boleh mengawal naratif rakyat di luar itu satu kebodohan kita tak boleh mengawal naratif rakyat di luar kita hanya boleh mengawal tingkah laku kita. Kita hanya boleh mengawal keputusan-keputusan kita kerana sebagai orang politik, sebagai parti politik, memang itulah bisnes kita iaitu secara berpanjangan kita akan dinilai oleh pandangan rakyat di luar. Jadi yang yang bising semua ni ialah yeah. saya minta berhati-hati. Saya tahu banyak yang marah itu, yang mengkritik itu adalah penyokong tegar Pakatan Harapan dan PKR. Ada sebahagiannya anggota parti, ada sebahagiannya bukan pun. Tapi saya tahu bagi reda dan elakkan perkara itu kerana ini masalah bersama yang kita kena tanggung selepas ini ni. Uh, macam mana kita nak Um, mengimbangi pandangan di luar dengan uh, supaya pengundi-pengundi um, itu dia tidak jauh hati daripada kita kalau kita tidak berhati-hati dia jauh hati akhirnya yang jadi mangsa ialah kita jugalah kerana kita yang masuk dalam pilihan raya nanti nak buat kerja dan uh, kalau contohnya uh, dia diambil peluru oleh pembangkang contohnya maka kita akan masuk pilihan raya dengan satu isu yang kita akan jadi defensif. Hmm. Sedangkan sepatutnya kita nak masuk pilihan raya ini kita kena ofensif, kita kena menyerang kan. Jadi perkara-perkara ini bagi saya itulah kesannya kalau kita buat sesuatu keputusan ataupun langkah politik kita itu kita tidak pertimbangkan dengan mengambil kira juga bagaimana reaksi yang boleh berlaku di luar parti selalunya kita nak buat pertimbangan politik kita dalam parti ni kita fikir macam mana orang dalam parti tapi sebenarnya kita ni bukan lagi parti cabuk kita ni setiap gerak geri kita ni dipandang dan dinilai ada benda yang kita buat maka itu sudah tentu akan mengundang reaksi dan reaksi itulah yang kita nak kena cuba tangani dan tanggungjawab itu saya harap bila sudah reda sedikit dalam satu dua hari yang itu yang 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 di luar itu maka berhemahlah kita tak kisahlah siapa yang kita nak sokong janganlah sampai uh, menang sorak kampung tergadai. Okey, WB. Last uh, soalan tentang uh, saudari Nuriza, bolehkah saya tanya? Boleh eh. Tapi soalan yang nerd sikitlah berkaitan dengan uh, tawaran atau manifesto lah Uh, saudari Nurizah dalam kenyataannya uh, dia kata nak fokuskan uh, 50 cabang-cabang dan akar umbi sebagai strategi kempen utama. Jadi itu apa yang dinyatakan oleh saudari Izah. YB nak masuk sebagai timbalan presiden nak pertahankan. Apa pula tawaran YB? InsyaAllah saya bagi tudung selepas ini. <laughs> gurau saja, gurau saja. Ha. Tudung kat bini aku pun aku tak beli. Ha. Um, tak, saya, saya, saya ingat siapa-siapa pun yang menjadi timbalan presiden, hatta presiden parti pun memang um, perkara tentang marginal seat ni, kursi-kursi marginal ini. Hmm. kalau ingat, perkara ini yang saya dah terang daripada tahun 2015 dulu pun ya? Kan. Kalau saudara-saudari ingat hmm. um, Masuk Kempen um, Invoke dahulu kan Saya menggunakan data Untuk kita kenal pasti Kerusi-kerusi marginal Yang orang tak terfikir boleh menang uh, Dan cara Untuk menang masa itu saya kata Kita kena um, Lawan tiga penjuru Sebab itu kita kena pecahkan pas ni Untuk lawan tiga penjuru kan Jadi sebagai sebuah parti berbilang kaum PKR masa depan uh, dan juga electoral fortune of PKR akan sentiasa bergantung kepada kemampuan kita menang kerusi-kerusi marginal. Uh, yang itu yang memang saya ingat semua orang sedia maklum kan. Jadi siapa-siapa pun itulah yang perlu dibuat. Cuma persoalan dia ialah bukan semata-mata tawaran untuk tumpu yang menjadi kesukaran ini ialah macam mana nak buat macam mana nak menggerakkan kalau hanya ada strategi nak tumpu kepada 50 kerusi marginal tetapi ia tidak diikuti dengan langkah dan program dan taktik yang berkesan yang boleh uh, menghidupkan semangat dan mem memberi tenaga kepada penyokong kita di kawasan-kawasan ini maka perkara itu tak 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 dapat dilaksanakan lah. Jadi sebab itu saya kalau sedari-sedari tengok masa dalam PRU yang lepas kan, uh, um, saya hanya boleh mula berkempen selepas pemilihan parti selesai Julai 2022. Masa itu saya ingat, you know, Wabi Amin ada kat sini, saya ingat kita kata kita ada 2-3 bulan saja jadi mustahil saya atau Datuk Seri Anwar sendiri boleh keliling cover satu Malaysia. Maka kita bagikan, memang itu pun strategi parti, kita bagikan kepada ikut kawasan-kawasan um, dan supaya setiap timbalan presiden dan naik presiden tumpu kepada kerusi marginal mengikut zon masing-masing. Jadi saya tumpu kawasan selatan daripada Selangor, wilayah Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor um, Datuk Seri Anwar tumpu perak sebab dia bertanding di Tambun selain daripada kempen seluruh negara Izzah tumpu utara, Pulau Pinang Kedah, Perlis kan jadi saya rasa perkara itu akan berterusan kesukaran kita ialah berbanding contohnya kempen 2018 dengan kempen 2022 walaupun strateginya sama kenapa dalam 2018 kita menang 47 kursi kenapa dalam 2022 kita menang 31 kursi kerana usaha program itu satunya kesuntukan masa keduanya memang orang ada sedikit terkesan daripada kekecewaan daripada PH masa berkuasa dahulu jadi bagi saya lah eh, um, soal itu, tawaran itu sesiapa yang menjadi timbalan presiden pun itulah memang tugas timbalan presiden malah eh contohnya eh saya nak senaraikan lagi kalau tanya saya hmm. apa tawaran-tawaran eh saya nak terbalikkan sikit dia bukan soal tawaran hmm. dia soal tanggungjawab kerana siapa yang jadi timbalan presiden selain daripada nak menghidupkan dan menaikkan peluang menang di kursi-kursi marginal ini perlu tanggung uh, pikul tanggungjawab yang berat dalam beberapa perkara pertama memang selalunya kena mengepalai menjadi panglima lawan pembangkang yang itu kena keras kalau Izzah menjadi timbalan presiden lepas ini hmm. dia kena ambil tanggungjawab daripada saya sebagai kaki pukul nombor satu lawan Walaun saya tak ada masalah kau ingat senang ke aku nak lawan Walaun tiap-tiap hari letih tau jadi kalau ada orang nak ambil tugas itu saya tak apa saya berbesar hati silakan. Kerana sebagai timbalan presiden memang tugas kamu menjadi orang lawan pembangkang nombor satu yang menyerang. Itu kena jadi. Itu tugas yang saya pikul dulu. Sebelum masuk PRU 2022 tugas saya bongkahkan pasal LCS serang. Supaya dia dapat menaikkan semangat dan keyakinan rakyat kepada kita Tugas itu lepas ini kalau izah ambil, dia kena tanggung tugas itu. Keduanya contohnya, tugas sebagai uh, Timbalan Presiden yang saya tanggung sebelum saya jadi Timbalan Presiden lagi pun, sebelum itu pun, ialah menjadi Ketua Perunding Kursi Parti. Hmm. Saya menjadi Ketua Perunding Kursi Parti, saya terlibat daripada 2013, tapi saya menjadi Ketua Perunding daripada tahun 2018 berunding dengan Tun Mahathir dengan Tan Sri Muhyiddin tau masa tu itu Izzah kena tanggung lepas ini kemudian berunding untuk tahun 2022 orang semua minta kursi kita ni muda masa tu banyak mana minta kursi PKR kalau ingat yang itu tanggungjawab timbalan presiden berunding dengan AMNO dan BN untuk PRN 2023 yang lepas yang itu saya ketua perundingnya jadi itu adalah tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu dipikul oleh timbalan presiden termasuklah akhirnya dia kena masuk sebagai panglima perang semasa pilihan raya. Dan pilihan raya yang terdekat ialah pilihan raya negeri Sabah yang akan berlaku beberapa bulan daripada sekarang. Saya kalau saya tidak diberi kesempatan aku memang happy betul lah. Kau tak pening kepala nak pergi nak pergi berkempen di Sabah. Bukan mudah. Peranan itu bagi saya, yang itu perlu dipikul dengan baik oleh sesiapa pun yang menjadi timbalan presiden. Dan kalau itu, um, Izzah bersedia dan Izzah ada rancangan yang baik dan kalau dia menang, saya yakin kita semua akan sokong beramai-ramai kerana parti ini mudah saja untuk mendapat sokongan akar umbi, senang saja lawan walaun, insyaAllah kamu dapat.